UMNO mengesahkan bahawa dua warkah diutuskan kepada Yang di-Pertuan Agong mengandungi 14 surat akuan membabitkan ahli parlimen yang tidak lagi menyokong Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri. Surat Presiden UMNO itu bertarikh 30 Julai dan 4 Ogos 2021 dengan pengesahan daripada Peguam Santra Segaran disiarkan menerusi akaun Facebook UMNO Online yang juga media rasmi parti itu. Menerusi surat berkenaan, Timbalan Ketua Menteri Sabah Bong Mokhtar Radin dan Ahli Parlimen Kimanis Mohamadin Alamin antara 14 Ahli Parlimen UMNO yang menandatangani surat menarik sokongan terhadap Muhyiddin. Dalam surat bertarikh 30 Julai, Zahid mempersembahkan surat pertama ditandatangani oleh Ahli Parlimen UMNO kepada Agong. Manakala surat bertarikh 4 Ogos, Presiden UMNO itu melampirkan senarai lengkap 14 ahli parlimen yang menarik sokongan terhadap Muhyiddin. Berikut ialah senarai lengkap 14 ahli parlimen berkenaan.